Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ni aku nak tunjuk cara nak tukar spark plug RS150 ni. Motor aku tak boleh start, so aku suspect punca daripada plug plug aku pun dah lama tak tukar. So kita try start dulu, tengok macam mana. Okay, try start. Bismillah. Tak boleh start. So 3 kali start pun tak boleh start. Kita tukar plug lah. Okay, jom tengok. So nak tukar spark plug RS ni, apa yang diperlukan? Biasalah, spark plug yang baru, aku baru beli. Okay, ni spark plug baru. Ini dia punya kod kod spark plug dia. Okay, MRC99N. Ni spark plug standard lah, NGK. Okay, lepas tu alat yang diperlukan senang je. Kita pakai tools yang ada masa beli motor tu, dapat tools So kita pakai tools yang ni je. Tools yang ni untuk tukar spark plug. Okay, tak payah beli tools lain lah, pakai tools yang ni je. Okay, nak tukar spark plug ni RS ni ada beberapa klip dan skru yang kena buka. Okay, antaranya skru yang ni, skru Allen key ni. Lepas tu ada klip klip yang ni dah buka. Lepas tu ada klip dalam bawah ni. Bawah ni ada klip. Kau tengok belah ni, klip ni kena buka. Lepas tu klip dalam ni kena buka. Yang ni tu dalam ni ada satu klip kena buka. Tak nampak sangat tu, tak silap belah dalam ni. Dalam ni ada klip bisa kena buka. Okay, lepas tu buka skru Allen key yang ni. So nak buka spark plug ni, nak tukar spark plug ni, kena buka kepuk yang lah, cover set yang sebelah sini, sebelah kanan. Okay, kita tengok alat yang ada. Alat yang ada kita buka Okay, ni alat yang dibagi boleh pakai untuk tukar spark plug. Allen key, spana dibagi, spana 14 dengan spana 10 boleh guna untuk tukar spark plug. Okay, dia function nanti aku tunjuk. Lepas tu screwdriver untuk buka klip. Okay, jom kita start lah. Okay, kita buka skru Allen key dulu. Buka dulu, buka lawan arah jam. Okay, dah buka. Simpan skru dengan samat. Lepas tu buka yang belah atas ni juga. Senang je, pakai je alat yang dia bagi masa kita beli motor kan, dapat tools dia bagi. So pakai alat tu je, tak payah beli tools. Okay, buka. Alright, kita dah buka ni. Kita buka klip pakai screwdriver mata mana-mana boleh lah, sebab function dia untuk cucuk klip tu. Nanti aku tunjuk Okay, kita buka klip yang pertama. Tekan je klip ni, nampak? Tekan. Okay, dah buka kan. Biasa tarik je keluar. Tarik macam tu. Macam tu cara nak buka klip. Sebab klip ni sebenarnya dia lock. Dia asalnya macam ni, klip ni. Dia tak lock, bila kita pasang klip dia macam ni. Okay, kita pasang klip,
kita pasang, lepas tu kita tekan kan, dia lock macam ni. So nak buka klip ni balik, kita tekan je punat ni, tekan ke dalam pakai screwdriver, dia akan tolak ke dalam. Dia dah tolak ke dalam pakai screwdriver ni, dia dah tolak ke dalam. Tolak ke dalam, tolak kan. So bila dah tolak pakai screwdriver, automatically dia unlock. Boleh tarik je, tarik keluar macam tu. So untuk klip yang lain pun kita akan buat cara itu lah, nampak klip. Okay, kita buka klip yang belah bawah pula. Yang ni susah sikit lah nak buka. Klip bawah memang susah sikit nak buka sebab ada pasir-pasir ni. Dah tolak dalam, dia tolak dalam punat tu, tarik je. Okay, tarik. Okay, klip dah buka. Alright, so dah buka klip. Klip yang klip yang ni. Okay, buka, tolak tolak punat tu pakai screwdriver, dah tertarik. Tarik keluar, dapat dah. Okay, kita buka. Lepas tu ada lagi satu klip belah dalam ni. Okay, di belah dalam ni, nampak tak? Belah dalam ni kita buka. Alright, so kita try bagi nampak lah. Itu nampak. Ini kita dalam nak buka juga. Okey, buka. Tolak. Tolak. Tarik keluar. So dah tarik keluar. Ini klip tarik keluar yang terakhir. Okey, semua sekali ada 4 klip. Bila dah habis klip semua buka, baru boleh tarik cover set yang sebelah kanan ni. Tarik yang buka. Okey, cover set sebelah kanan ni dah boleh buka. Tarik je. Okey, dah buka. So lepas tu bila dah buka cover set sebelah kanan ni, kita buka ini, push radiator ni, buka macam tu je, tolak tepi, buka, dah buka, tolak tepi sini je supaya ada ruang kerja. So kita akan nampak dalam tu spark plug lah. Kawasan nak buka spark plug. So ruang kerja dia memang agak sempit. Ni spark plug, punya kabel, ruang kerja agak sempit, tapi boleh kalau kita cuba. Okay, ni pun mengganggu ni. Try lah dengan ruang kerja yang sempit ni, korang try lah. Boleh. Ni plug kabel ni kita buka. Tarik ke. Okay, dah tarik keluar kan, bawa je keluar. Memang tak ada ruang sangat, tapi korang boleh cuba tarik sampai ke atas dan keluarkan. Okay, nampak dah keluar. Ni sebab plug ni kabel. Okay, dah bawa keluar, tolak tepi. Ini dalam ni kita akan keluar, buka spark plug dan gantikan. Okay, kita pakai pembuka spark plug ni dengan spana 2 tu.
Okay, cara dia dah letak benda ni dalam head tu, nampak spark plug tu, letak. Lepas tu dia punya kepala ni pakai spana 14. Spana 14, lepas tu buka macam ni, letak macam ni. Tu kita buka lawanan rajam. Lawanan rajam ke sini kan. Buka dengan perlahan. Okey. Alright. Okey, masukkan pembuka spark plug ni dalam ni. Memang agak tricky sikit tapi boleh je buat. Masukkan. Okey. Nampak tak? Dah masukkan, nampak tu. Masukkan dalam ni. Ni pembuka spark plug tu dah masuk. Tu dah agak-agak macam fit kan. Dah boleh rasa spark plug tu, boleh rasa bagi fit. Maksud dia bagi masuk dalam soket spark plug tu lah. Dah ambil spana 14 dan letak kat kepala dia ni. Ambil spana 14. Spana 14 ni letak dekat kawasan kepala ni. Dan buka. Boleh buka kan. Nampak? Boleh buka. Bagi longgar. Driver ni pakai masa mula-mula je bagi spark plug dah longgar. So sampai boleh buka pakai tangan. Kan korang buka pakai tangan je. Dah longgar kan, buka pakai tangan je. Ulas pakai tangan je. Sampai spark plug longgar. Dia dah longgar. Sampai dah habis buka dia punya thread tu, skru spark plug tu. Dah buka sampai habis. Tarik je spark plug tu pakai pembuka spark plug tu, tarik keluar. Dia dah longgar, korang tarik je keluar. Okey, tarik keluar. Tarik keluar pembuka spark plug tu. Okey. Tak nampak kan, sebab space dia kecil sangat. Nak buat kerja pun susah. Okey. Dah tarik keluar. Ini spark plug yang lama. Tengok spark plug ni. Okey, ni spark plug yang baru. Kod dia MCRC9N blend NGK. Tengok macam mana spark plug baru ni. Spark plug yang baru. Spark plug yang baru. Ambil pembuka spark plug ni. Letakkan spark plug ni dalam ni. Okey. Letakkan dalam ni. Okey, letak dengan cermat. Okey, dah letak. Kita masukkan dalam soket spark plug tu. Okey. Lepas tu dah letak, nampak. Nampak tu dah letak. Dia letak, nampak. Nampak dia dah letak. Nampak. Dia dah letak kan. Kita ketatkan pakai tangan dulu. Ketatkan pakai tangan. Bila tak boleh ketat dah pakai tangan, baru kita ketatkan pakai spana 14 dulu. Okey, bila dah ketat, bawa keluar pembuka spark plug tu. Bawa keluar. Okey, bawa keluar. So kita pasang kabel spark plug ni. Okey. Pasang kepala spark plug ni balik. Memang tak nampak, aku nak rakam pun tak nampak. So okey, dah pasang masuk kan. Tolak ke dalam. Okey, lepas tu tekan. Ada bunyi macam klik.
Okey, ada bunyi klip kan. Okey. Okey, ini keadaan dia bila dah pasang balik. Okey, dah pasang. Okey, kita try start dulu. Kalau apa-apa jadi boleh buka balik kan. So kita jangan pasang apa-apa lagi. Kita try start dulu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okay, try start. Okey, motor dah boleh start. Okey, dah boleh start. Nampaknya kalau dah boleh start, kita pasang balik lah power set belah kanan ni. Okey, ini pasang balik. Jangan lupa ni pasang balik lah macam biasa. Macam mana kita buka tu, pasang balik. Okey, balik. Pasang skru Allen key dulu. Pasang skru Allen key bawah dulu. Alhamdulillah, aku dah boleh start balik. So esok aku boleh lah pergi kerja balik. Maksud aku boleh lah pergi kerja besok. Tak payah nak risau dah. So kalau motor tak boleh start, kita try dulu check part-part yang murah tu. Contohnya part-part yang basic dulu. Jangan terus ingat ini mesti dah rosak teruk ni. Kalau motor standard, benda-benda basic je kita check dulu. InsyaAllah tak ada yang rosak serius sangat. Macam motor aku ni tak boleh start pasal plug je. Buka plug terus boleh start. Okay, pasang plug ni di atas ni. Pasang klip pula. Sampai ni bawah. Pasang. Okey. Pasang klip yang ni. Okey. Klip nombor 3. Klip nombor 3 ni. Dekat sini. Dan klip yang last sekali, klip yang keempat. Itu kat dalam ni, dekat tadi ya. Okay, nampak susah nak rakam. Alright, siap. Kita tak goyang, kita set. Right. Okay, siap. Itu saja video. Terima kasih sebab menonton. Jumpa lagi kan untuk video yang lain lah, untuk yang video yang kemudian nanti. Terima kasih dan Assalamualaikum.